Pada 16 November 2019, Mahkamah Persekutuan telah membuat satu keputusan bersejarah yang memberikan kesan mendalam terhadap industri perumahan. Mahkamah telah memutuskan sama ada pengawal di bawah Akta Kemajuan Perumahan Kawalan dan Pelisenan 1966 mempunyai kuasa untuk memberikan lanjutan masa bagi penyerahan milikan kosong berhubung dengan hartanah di bawah akta tersebut. Kes tersebut dikenali sebagai Ang Min Lee dan Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Keputusan dalam kes Ang Min Lee telah membawa kepada ramai pembeli memfalkan tindakan terhadap pemaju. Akhirnya, beberapa kes telah dibawa semula ke Mahkamah Persekutuan dalam kes Obata Ambat Holding Sendirian Berhad dan Prema Bonanza Sendirian Berhad di mana mahkamah telah menjelaskan kesan daripada keputusan terdahulunya. Keputusan tersebut dibuat pada 26 Julai 2024. Dalam video ini, kami akan membincangkan isu-isu utama termasuk beberapa perkara yang menjadi kekeliruan daripada kes Ang Min Lee dan Obata Ambak. Di Semenanjung Malaysia, Parlimen telah mengubal Akta Pemajuan Perumahan Kawalan dan Perlisanan 1966 dengan tujuan untuk mengawal selia industri pemajuan perumahan melalui kawalan dan perlisanan aktiviti pemajuan perumahan serta melindungi pembeli. Akta ini merupakan satu undang-undang yang bersifat sosial digubal untuk melindungi kepentingan pembeli memandangkan Parlimen mengiktiraf kedudukan tawar-menawar yang tidak seimbang antara pemaju dan pembeli rumah biasa di mana pembeli lazimnya tidak menyedari atau tidak memahami hak-hak mereka. Pada ketika itu, akta tersebut tidak mengandungi sebarang peruntukan bagi menyeragamkan kontrak jual-beli dan penyerahan rumah kediaman Sebelum kita meneruskan topik ini, adalah penting untuk menerangkan apakah perbezaan antara akta parlimen yang biasa ini dirujuk sebagai akta dan peraturan seperti peraturan-peraturan Pemajuan Perumahan, Kawalan dan Perlisanan. Mengikuti model pemerintahan Westminster, Persekutuan Malaysia dibahagikan kepada tiga cabang kerajaan iaitu Legislatif, Eksekutif dan Kehakiman. Prinsip asas model ini adalah pemisahan kuasa di mana badan Legislatif, mengubah undang-undang, badan eksekutif melaksanakan undang-undang dan badan kehakiman mentafsir undang-undang tersebut. Ini selaras dengan perkara 44 Perlembagaan Persekutuan 1957 yang menyatakan bahawa kuasa legislatif Persekutuan adalah terletak pada Parlimen. Walaupun secara asasnya adalah Parlimen yang mengubah undang-undang, terdapat banyak keadaan di mana Parlimen mendelegasikan kuasanya kepada badan eksekutif untuk mengubah undang-undang. Kuasa yang didelegasikan ini boleh diwujudkan melalui pelbagai instrumen yang dikenali sebagai perundangan subsidiari. Di bawah Section 3 Akta Tafsiran 1967, subsidiary legislation means any proclamation, rule, regulation, order, notification, bylaw or other instrument made under any act, enactment, ordinance or other lawful authority and having legislative effect. Instrumen-instrumen ini hanya dibuat berdasarkan kuasa yang diperuntukkan di bawah akta induk yang berkaitan. Oleh itu, segala tindakan yang dilakukan di bawah perundangan subsidiary tersebut dianggap dilakukan di bawah kuasa akta induk yang memberi kuasa. Secara logiknya, sesuatu perundangan subsidiary hanya berasaskan kuasa yang diberikan oleh akta induk yang berkaitan. Instrumen tersebut bukan sahaja mesti berada dalam lingkungan kuasa induk tetapi juga tidak boleh bercanggah dengan akta tersebut. Seksyen 23 Akta Tafsiran 1967 menyatakan bahawa sekiranya sesuatu perundangan subsidiari bercanggah dengan suatu akta induk, ia adalah tidak sah setakat pertidihan tersebut. Dalam konteks topik ini, Akta Pemajuan Perumahan, Kawalan dan Pelesenan 1966 adalah akta induk. Di bawah Seksyen 24.1, Parlimen jelas memberikan kuasa kepada Menteri untuk mengubah peraturan bagi tujuan melaksanakan peruntukan nah, ini. Bagi tujuan artikel ini, subsection 2C menyatakan bahawa peraturan-peraturan ini menetapkan bentuk atau bentuk-bentuk kontrak yang hendaklah digunakan oleh seorang pemaju perumahan berlesen agennya, penama atau pembeli kedua-duanya sebagai syarat pemberian suatu lesen di bawah akta ini atau selainnya. Manakala subsection 2E menyatakan bahawa peraturan-peraturan ini mengawal selia dan melarang syarat-syarat dan terma-terma mana-mana kontrak antara pemaju perumahan berlesen, ejennya atau penama dengan pembelinya. Oleh itu, dalam melaksanakan kuasa di bawah Seksyen 24 Akta tersebut, Menteri telah mengubal peraturan-peraturan pemajuan perumahan kawalan dan pelesenan 1989 Peraturan ini telah berkuat kuasa pada 1 April 1989. Melalui peraturan ini, kerajaan menstrukturkan dan menyeragamkan perjanjian jual beli bagi pemajuan perumahan. Peruntukan ini terkandung dalam Peraturan 11. Tiap-tiap kontrak jualan bagi jualan dan belian sesuatu rumah tempat tinggal bersama dengan bahagian tanah yang dipecah bahagi yang bersangkutan dengannya hendaklah dalam bentuk seperti yang ditetapkan dalam Jadual D dan jika kontrak Jualan ini bagi jualan dan belian sesuatu rumah, tempat tinggal di dalam sesuatu bangunan yang dipecah bahagi dalam bentuk petak bagi sesuatu bangunan atau tanah yang dihasratkan supaya dipecah bahagi kepada petak mengikut mana-mana yang berkenaan maka hendaklah dalam bentuk seperti yang ditetapkan di dalam jadual H. Sejak itu, setiap pemaju perumahan dikehendaki menggunakan SPA mengikut bentuk yang ditetapkan dalam jadual G bagi rumah kediaman bertanah atau jadual H bagi rumah kediaman yang dipecah bahagi atau berserata. Kedua-dua jadual G dan jadual H mempunyai fasa 22 dan fasa 25 masing-masing yang menetapkan tempoh di mana pemaju mesti menyerahkan bilikan kosong hartanah. Bagi jadual G, tempoh tersebut ialah 24 bulan kalender dari tarikh perjanjian. Kedua-dua jadual G dan H juga mendapatkan di bawah fasa 22 dan fasa 25 bahawa sekiranya pemaju gagal menyerahkan pemilihan kosong, bangunan tersebut dalam tempoh yang ditetapkan. Penjual adalah bertanggungan membayar kepada pembeli ganti rugi jumlah tertentu yang dikira dari hari ke hari pada kadar 10% tahun daripada harga jual beli. Dari tarikh luput penyerahan pemilikan kosong dalam subfasa 1 hingga tarikh pembeli mengambil pemilikan kosong bangunan tersebut. Ganti rugi jumlah tertentu ini hendalah dibayar oleh penjual kepada pembeli sebaik sahaja pada tarikh pembeli mengambil pemilikan kosong bangunan tersebut memandangkan tujuan parlimen ialah bahawa akta tersebut dan peraturan-peraturan tersebut bertindak sebagai perlindungan kepada pembeli maka mahkamah telah memutuskan bahawa pemaju tidak dibenarkan mengubah mana-mana terma SPA di bawah jadual H dan G tanpa kebenaran pengawal Keputusan ini telah ditegaskan seawal 1982 oleh Mahkamah Persekutuan dalam kes SEA Housing Corporation Sedera Berhad dan Li Po Chu. Pendirian ini terus diikuti sehinggalah keputusan terkini di Mahkamah Raiwan di dalam kes Loh Tina dan lain-lain dan Kemuning Setia Sedera Berhad dan lain-lain. Regulation 11 sub 1 of the regulation is crystal clear in that the SPA in the prescribed form and in this case schedule G is to be used for the SPA there is to be no waiver or modification of any of the provisions of the contract of sale unless there is a certificate in writing granted by the controller of the housing for the waiver or modification as provided in regulation 11 sub 3 of the regulations the requirement is so strict that there shall be no approval of an application for a waiver or modification if such an application is made after the expiry of the time stipulated for the handing over of vacant possession under the contract of sale as spelled out in Proviso Regulation 11 sub 3. Inilah di mana kontroversi berlaku. Peraturan 11 sub 3 menyatakan bahawa pengawal boleh jika berpuas hati bahawa disebabkan oleh keadaan-keadaan khas, kesusahan atau keperluan mana-mana peruntukan dalam kontrak jualan tidak boleh atau tidak perlu dipatuhi dengan perempuan bertulis boleh mengetepikan atau mengubah suai peruntukan berkenaan berdasarkan bacaan proviso ini jelas nampaknya pengawal diberi kuasa untuk mengecualikan atau mengubah suai mana-mana fasal dalam jadual G atau H termasuklah fasal 22 sub 1 dan fasal 25 sub 1 yang menetapkan tempoh penyerahan pemilikan kosong berikutan ialah fakta ringkas kes Ang Ming Lee E.J. Ang telah memasuki SPA untuk pembelian sebuah kondominium yang dikenali sebagai Sri Istana Kondominium. Seperti yang dinyatakan sebelum ini, pertama sekali, oleh kerana ia adalah unit kediaman yang dipecah bahagi, SPA mesti menggunakan borang yang ditetapkan dalam jadual H peraturan tersebut. Kedua, jadual H peraturan tersebut menetapkan bahawa milikkan kosong mesti diserahkan dalam tempoh 36 bulan dari tarikh tanda tangan SPA. Ketiga, ia juga menetapkan di bawah fasa 25 sub 2 bahawa pemaju hendaklah bertanggungjawab membayar ganti rugi yang telah ditetapkan juga dirujuk sebagai LED kepada pembeli sekiranya gagal menyerahkan pemilikan kosong dalam tempoh 36 bulan semasa pembinaan kondominium tersebut, pemaju iaitu BHR Construction telah memohon lanjutan masa untuk penyerahan pemilikan kosong unit-unit kepada pembeli. Seperti yang dinyatakan sebelum ini, permohonan ini dibuat mengikuti peraturan 11 sub 3. Pada mulanya, permohonan tersebut ditolak oleh pengawal. PHL kemudiannya merayu kepada Menteri Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan menurut Peraturan 12. Menteri didakwa meluluskan barian BHL dan memberikan lanjutan masa 12 bulan menjadikan jumlah tempoh BHL untuk menyerahkan milikan kosong unit-unit kepada pembeli kepada 48 bulan dari tarik tanda tangan SPA. Disebabkan itu, pembeli tidak boleh menuntut LAD. Mereka mencabar keputusan menteri tersebut dengan memfalkan semakan kehakiman di Mahkamah Tinggi. Keputusan kes ini dirayu sehinggalah ke Mahkamah Persekutuan di mana diputuskan antara lain Nombor satu, pengawal tidak mempunyai kuasa untuk mengecuali atau mengubah suai mana-mana peruntukan di dalam SPA di bawah jadual H kerana Seksyen 24 Akta tersebut tidak memberi kuasa kepada menteri untuk mengubah peraturan dengan tujuan mendelikasikan kuasa kepada pengawal bagi mengecualikan atau mengubah suai jadual H. Kedua, Peraturan 11.3 yang memberi kuasa kepada pengawal untuk mengecuali atau mengubah suai SPA adalah ultravirus akta tersebut iaitu melebihi kuasa yang diberikan di bawah akta tersebut. Mengapa Mahkamah Persekutuan membuat keputusan sedemikian? Pertamanya, Kuasa diberikan kepada menteri oleh parlimen untuk mengawal dan melarang syarat-syarat serta tema-tema kontrak jualan. Tiada mana-mana peruntukan dalam akta tersebut termasuklah Seksyen 24 yang memberikan kuasa sedemikian kepada mengawal. Peranan dan kuasa mengawal yang diberikan oleh parlimen terkandung di dalam peruntukan lain akta tersebut. Tetapi ianya tidak termasuk kuasa untuk mengawal dan mengharamkan syarat-syarat serta tema-tema kontrak jualan. Di sinilah wujudnya pertidihan antara akta induk dan peraturan. Kedua, dan ini merupakan perkara utama keputusan Mahkamah Persekutuan, tiada apa-apa dalam akta yang memberi kuasa kepada menteri untuk mendelikasikan kuasanya kepada pengawal. Mahkamah telah memutuskan bahawa by section 24(2)e of the Act the minister is empowered Or given the discretion by Parliament to regulate and prohibit the terms and conditions of the contract of sale. As opined by the learned authors, the Smith's judicial review, a discretion conferred by statute is prima facie intended to be exercised by the authority on which the statute has conferred it and by no other authority. But the presumption may be rebutted by any contrary indication found in the language, scope, or object of the Act in our view, having regard to the object and purpose of the act, the words to regulate and to prohibit in subsection 24e should be given a strict construction, in the sense that the minister is expected to apply his own mind to the matter and not to delegate that responsibility to the controller. the act being a social legislation designed to protect the house buyers' the interests of the purchasers, shall be the paramount consideration against the developer. parliament. Has entrusted the Minister to safeguard the interests of the purchasers and the Minister has prescribed the terms and conditions of the contract of sale as per Schedule H. We find no contrary indication in the language, scope or object of the Act that such duty to safeguard the interests of the purchasers may be delegated to some other authority. The legislative intent that the duties shall remain with the Minister may be discerned from Sections 11 and 12 of the Act. Under Section 11, whilst the controller is given the power to investigate on the reason why a licensed housing developer is unable to meet his obligation to the purchasers, or is about to suspend his building operation, or is carrying on his business detrimental to the interest of the purchaser, it is the minister who is empowered to give directions and to take such other measures for purposes of safeguarding the interests of the purchasers and for carrying into effect the provisions of the Act. Likewise, under Section twelve, which provides for the powers of the minister to give general directions as he considers fit to the licensed housing developer for the purposes of ensuring compliance of the Act, such directions, which shall be given in writing, are binding on the developer. Oleh itu, peraturan 11 sub 3 beliau telah kuasa sub section dua e, akta tersebut pada kuasa yang diberikan khusus kepadanya oleh parlimen dan bukan kepada pihak lain. Menurut Mahkamah Persekutuan, tindakan ini adalah ultra vires iaitu melebihi kuasa yang telah diberikan. Maksudnya, peraturan 11.3 tidak lagi sah sebagai undang-undang. Pengawal tidak mempunyai kuasa untuk mengecualikan atau mengubah suai mana-mana peruntukan di bawah jadual G atau H peraturan tersebut. Dalam kes Ang Lim Lee, lanjutan tempoh masa yang diberikan adalah tidak sah. Dan pembeli berhak menuntut LED atas kelewatan penyerahan pemilikan poso itu ini. Keputusan amili telah diberikan pada 26 November 2019. Sejak itu ramai pembeli telah memfailkan tuntutan mereka terhadap pemaju perhubungan kelewatan penyerahan pemilikan kosong berikutan lanjutan masa yang diberikan oleh pengawal yang dianggap tidak sah. Akhirnya beberapa kes ini telah sampai ke mahkamah persekutuan dan didengar secara bersama. Dia dapat tiga kes secara keseluruhannya. Kes pertama adalah Obata Ambak Huling Seja dan Prema Bonanza Seja Berhad. Dalam kes ini, Obata adalah seorang pembeli sebuah kondominium yang dikenali sebagai Central Residence. Manakala Prema Bonanza adalah pemaju projek tersebut. Seperti di dalam kes Ang Mindi, Prema Bonanza telah memohon kepada pengawal di bawah peraturan 11 sub Tiga untuk lanjutan masa bagi penyerahan hak milik yang kosong. Pengawal telah meluluskan permohonan tersebut pada 16 Disember 2010 dengan melanjutkan tempoh penyerahan pemilikan kosong daripada 36 bulan kepada 54 bulan. Apa yang pelik dalam kes ini adalah semasa lanjutan masa ini berikan Kremah Budnanza masih lagi belum memeratai SPA dengan para pembeli. Obata hanya menandatangani SPA-SPA pada 11 dan 18 Julai 2012. Oleh itu, apabila Obata memasuki SPA, ia sudah pun mengaudungi lanjutan masa yang telah pun dipinda. Dalam kes ini, Klausa 25 dan 27 di dalam SPA yang merupakan jadual H di bawah HDA memperuntukkan bahawa penjual hendaklah menyerahkan unit dan kemudahan bersama masing-masing dalam tempoh 54 bulan dan bukannya 36 bulan dari tarikh SPA. Selepas keputusan dalam Ang Ming Lee, Obata memulakan tindakan terhadap Prima Bonanza untuk menuntut LED dengan berhujah bahawa kedua-dua klausa 25 dan 27 di bawah SPA adalah tidak sah dan bahawa IOT yang diberikan oleh pengawal adalah terbatal selepas Ang Ming Di mahkamah tinggi, tuntutan Obata telah dibatalkan kerana pada masa projek tersebut dilancarkan atau ketika pengawal memberikan IOT keputusan amin ini masih belum diputuskan. Tuntutan itu juga dibatalkan kerana Obata telah dihadkan oleh masa untuk memfalkan tuntutannya. Di bawah akta had masa 1953, Obata mestilah memulakan tindakannya dalam tempoh enam tahun dari tarikh kuasa tindakan itu bermula. Oleh sebab tuntutan Obata adalah berasaskan pindaan kepada klausa 25 dan 27 dalam SPA, mahkamah memutuskan bahawa tempoh masa mula berjalan dari tarikh SPADi meterai ini bermakna pembata perlu memulakan tindakannya sebelum 10 dan 17 Julai 2018 pembata hanya memulakan tindakannya pada Jun 2020 oleh itu ia diputuskan sebagai sudah terluput masa pembata merayu kepada mahkamah rayuan namun keputusan mahkamah tinggi telah dikekalkan kemudian terdapatnya kes kedua iaitu preman Bodansa Sdn Bhd dan Vignes Naidu adalah Akif Kusami Naidu yang melibatkan projek yang sama seperti dalam kes Obata. Maka fakta-faktanya agak serupa dengan kes Obata cuma dalam kes ini SPA Vignes dimeterai pada 18 Julai 2012 bagi unit miliknya. Seperti di dalam kes Obata, tuntutan vignes untuk LED telah ditolak di mahkamah tinggi. Namun, berbeza daripada kes Obata, mahkamah Rayuan telah membatalkan keputusan mahkamah tinggi dan membenarkan tuntutan LED vignes. Bezanya daripada kes Obata, A. Mahkamah Rayuan memutuskan bahawa Ang berkuat kuasa secara retrospektif. Oleh itu, keputusan pengawal yang menuluskan EOT pada 16 Disember 2010 adalah tidak sah dan tidak memberi sebarang kesan undang-undang. B. hak witness untuk menuntut LHD hanya wujud pada tarikh beliau menerima penyerahan milikan kosong miliknya. Oleh kerana beliau dianggap telah menerima penyerahan milikan kosong pada awal Februari 2017, beliau masih dalam tempoh had masa untuk memperolehkan tuntutan. Akhir sekali, ini, terdapat kes Sri Damansara Sejahtera Bhd dan Tribunal Tuntutan Pembeli Rumah dan lain-lain. Dalam kes ini, dua pembeli kongsi telah menandatangani SPA untuk pembelian sebuah unit kondominium di Foresta Damansara. SPA tersebut mengandungi klausa bahawa penyerahan milikan kosong unit akan dilakukan dalam tempoh 42 bulan dari tarikh SPA. Para pembeli memfalkan tuntutan di Tribunal Tuntutan Pembeli Rumah untuk LED dan Tribunal telah membenarkannya. Tuntutan tersebut diselaraskan tetapi dibenarkan di Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan. Ketiga-tiga kes ini didengar bersama di Mahkamah Persekutuan kerana kesemuanya berkaitan dengan kesan lanjutan daripada keputusan Ming Lee. Isu pertama ialah bilakah tempoh masa mula berjalan. Dalam kedua-dua kes Obata dan Vignis, Mahkamah Persekutuan membicarakan isu tentang bila tempoh masa mula berjalan. Mahkamah memutuskan bahawa untuk tujuan had masa, tempoh masa mula berjalan dari saat kuasa tindakan itu timbul dalam kedua-dua kes tersebut kuasa tindakan berasaskan sama ada klausa 25 dan 27 dalam SPA adalah sah atau sebaliknya dalam hal ini kuasa tindakan mula timbul pada masa mereka menandatangani SPA kerana lanjutan tempoh penyerahan pemilikan kosong telah pun dimasukkan ke dalam SPA Inilah titik masa paling awal di mana obata atau bigness boleh memulakan tindakan terhadap Prima bonanza. Oleh kerana tempoh masa mula berjalan pada masa SPA di Meterai, dalam keadaan ini, tindakan obata dan bigness adalah terluput masa dan oleh itu tuntutan mereka secara semu jadi gagal. Walaupun tempoh masa dalam kes obata dan bigness mula berjalan dari tarikh SPA, ianya tidak bermakna dalam setiap kes, yang melibatkan ketidaksahan lanjutan masa oleh pengawal di bawah peraturan 11.3, tempoh masa akan mula berjalan pada masa STA diveteraikan. Ini adalah pembacaan yang salah terhadap keputusan mahkamah persekutuan. Mahkamah memutuskan bahawa tempoh masa mula berjalan dari saat kosa tindakan itu timbul. Sebagai contohnya, di dalam kes Ang Mindi, kosa tindakan tidak timbul pada tarikh SPA oleh kerana EOT belum diberikan pada masa itu. Dalam kes tersebut, EOT hanya diberikan oleh Menteri pada masa kemudian. Hanyalah pada ketika itu kosa tindakan tertimbul. Isu kedua adalah bolehkah seseorang menuntut LAD daripada pemaju tanpa mencabar keputusan pengawal. Di dalam kes Sri Damansara, pemaju berhujar bahawa apabila mereka melanjutkan tempoh penyerahan pemilikan kosong mereka telah berkantung kepada fakta bahawa pengawal telah memberikan EOT kepada mereka. Dan kerana ini berlaku sebelum keputusan Ang Lee, mereka tidak mempunyai sebab untuk meragui keesahan keputusan pengawal. Di hadapan Mahkamah Persekutuan, isu ini dibingkai seperti teori pelaku kedua. Dalam erti kata lain, apakah kesan tindakan Sri Damansara melanjutkan tarikh penyerahan pimpinan kosong yang dibuat berasaskan tindakan kuasa pengawal yang, yang memberikan kelanjutan masa yang mana keputusan itu kemudiannya diputuskan sebagai tidak sah. Teori pelaku kedua telah digunakan di dalam kes 2006 yang dikenali sebagai Pan Wai Mei dan Sam Wing Yi dan satu lagi. Dalam kes tersebut, perayu merupakan salah seorang pemilih hartanah yang dijadikan cagaran kepada sebuah bank. Apabila pemilik gagal menjelaskan pinjamannya, bank telah memfailkan permohonan mendapatkan perintah jualan hartanah tersebut. Pentadbir telah mengeluarkan perintah jualan melalui lelongan. Pada ketika ini, perayu tidak mencabar perintah jualan tersebut. Responden ialah pembida yang berjaya dan telah didaftarkan sebagai pemilik hartanah tersebut. Setahun kemudian, responden memohon untuk mengusir keluar perayu Perayu tidak hadir dan perintah untuk menyerahkan penyerahan pemilikan kosong telah diberikan. Perayu kemudian cuba untuk membatalkan perintah itu dengan berhujah bahawa perintah jualan oleh pentadbir tanah adalah tidak sah. Mendiang Hakim Gopal Sriram dengan memetik pandangan Profesor Fawcett berkata, An invalid administrative act may, notwithstanding its non-existence, serve as the basis for another perfectly valid decision. Its spectral existence rather than its validity, is the cause of the subsequent act. But that act is valid since the legal existence of the first act is not a precondition on the second act. And, but they, the administrative act, clearly exists in fact and they often appear to be valid. And those unaware of their invalidity may take the decisions and act on the assumption that these acts are valid. When this happens the validity of these later acts depend upon the legal powers of the second actor crucial issue to be determined is whether the second actor has legal power to act validly notwithstanding the invalidity of the first act and it is determined by analysis of the law against the background of the familiar proposition that an unlawful act is void Hakim Gopal Sriram kemudiannya memutuskan bahawa bagi seorang responden untuk mencabar tindakan perayu untuk mengusir beliau, it was imperative for the respondent to have launched a frontal assault on the act of the land administrator and upon the plaintiff's registered title. In the absence of such an attack, there is no arguable defense to the plaintiff's claim. And an arguable defense is sine qua non in a case as this. Mahkamah Persekutuan telah menggunakan prinsip Pan Wai Mei dan memutuskan bahawa para pembeli dalam kes Sri Damansara tidak boleh mulakan prosiding terhadap pemaju bagi tujuan serangan sampingan terhadap keputusan pengawal. Seperti dalam kes Pan Wai Mei, adalah mustahak bagi para pembeli untuk melancarkan serangan terus terhadap keputusan pengawal namun mereka tidak melakukannya. Oleh itu, rayuan Sri Damansara telah dibenarkan. Isu ketiga adalah adakah keputusan Ang Lee mempunyai kesan retrospektif? Jawapannya adalah tidak. Mahkamah Persekutuan meneliti implikasi sekiranya keputusan Ang Lee diberi kesan retrospektif dan memutuskan bahawa keputusan itu tidak terguna pakai bagi lanjutan masa yang diberikan oleh pengawal sebelum kes itu dibuat. As submitted by Learner Senior Federal Counsel, amicus curiae, a retrospective invalidation of a legislation undermines legal certainty and predictability. Unless there is an exceptional public interest requiring retrospective application, and order invalidating a legislation should only take effect prospectively. The invalidation of a legislation or any provision of the legislation would have serious ramifications and implications on those who would have relied on its validity. In the past, there will not only be potential administrative chaos, but commercial chaos affecting the housing industry, which may affect house buyers as well. In Boddington and British Transport, Lord Brown will consider opined that he was far from satisfied that an ultra virus act is incapable of having any legal consequence during the period between the doing of the act and the recognition of its invalidity by the court. During that period, people will have regulated their lives on the basis that the act is valid the subsequent recognition of its invalidity cannot rewrite history as to all other matters done in the meantime in reliance of its validity. therefore, a careful consideration of the reliance interest is not only necessary but critical. undoubtedly, laws must be given their full force and effect until they are declared invalid. an administrative decision made pursuant to a valid legislation before it is declared invalid does not mean that the decision was void ad initio. It remains validly and legally intact. We have given our utmost consideration of the facts and the law, and we are of the view that if Ang Ming Lee is to have retrospective effect, there would be serious ramifications and repercussions to the housing developers that had placed reliance on existing laws and diligently complied with the laws which were at the time valid. dengan keputusan Obata Amba wujudnya kepastian yang lebih jelas mengenai cara aplikasi dan kesan Ang Ming Li. Dalam memutuskan bahawa Ang Ming Li hanya berkuat kuasa secara prospektif dan bahawa tempoh had masa bermula dari mulanya kuasa tindakan, ia menghadkan pembeli daripada mengemukakan tuntutan bagi kes-kes lama di mana lanjutan masa telah diberikan sebelumnya keputusan Ang Ming Li dibuat. Walaupun ada pembeli yang mungkin menganggap keputusan pasca obatak ambak memihak kepada pihak pemaju, secara keseluruhannya, Ang Min Lee telah membawa manfaat besar kepada pihak pembeli. Dalam menggentepikan kuasa pengawal untuk memberikan EOT, pihak pemaju akan lebih terdorong untuk menyiapkan projek mereka dalam tempoh yang telah ditetapkan. Sama ada ia benar-benar berlaku, masih belum dapat dipastikan.